Hi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and very good morning to all the viewers. My name is Nizam. Okay, today kita akan bercerita tentang TEPI lah. Okay, seperti mana yang anda tahu, anda pernah lihat, di luar sana ada ramai guru-guru TEPI yang mahir dalam penggunaan senjata ni. Okay, tapi itu terserah pada mereka lah dengan cara mereka. Saya tak compare lah antara mereka ni. Apa yang saya tahu dan saya pelajari, itu yang saya cuba untuk menyampaikan dalam video saya ni lah. Okay, sebenarnya kita tak tahu TEPI itu dari mana. Kita masih lagi bercerita, bertengkar dengan sesama sendiri. Kita berebut nak claim yang TEPI ni datang daripada Jepun lah, daripada China lah, daripada Mesir lah. Okey, tapi saya ada buat satu research okey, dia berkenaan dengan sejarah sikit lah, sejarah sikit, iaitu pada zaman dulu yang kita kenali dengan benua Sunda. Okey, benua Sunda ni dia terdiri daripada Malaysia, Borneo dan juga negeri-negeri kepulauan Indonesia. Itu masuk dengan Filipina lah. Okey. Jadi saya dapat satu teori kat sini bahawa TEPI ni bukanlah asalnya daripada cerita-cerita dongeng lah. Contoh macam selak tepi lah, kata selak kereta lembu, selak kereta kuda ke apa kan. Tapi ia lebih kepada memang senjata sebenarnya. Cuma penggunaan selak tepi tu mungkin jelah kan, itu satu teori yang lain lah. Tapi teori yang kali ini saya rasa ia datang daripada benua Sunda, satu. Okey, kemudian apabila banjir yang besar tu naik dan memecahkan beberapa kepulauan seperti Malaysia, Borneo dan juga Indonesia, okay, saya rasa senjata ni telah dibawa ke negeri-negeri mereka. Okay, contohnya seperti India, seperti China, Jepun, Indonesia. Okay, dan apabila sampai ke satu tahap, di mana zaman video ataupun zaman media yang memperkenalkan senjata TEPI ni meluas, sepertinya kita terpengaruh dengan cerita Ninja Turtles ataupun cerita-cerita ninja, cerita-cerita samurai. Okay, mereka ni menunjukkan senjata ni adalah asal daripada negara mereka. Okay, saya rasa benda ni bukannya serius, tapi ia lebih kepada claim. Okay, claim senjata ni, TEPI ni sendiri bukannya asal daripada Indonesia, Jepun atau Malaysia pun sekalipun. Okay, ia adalah daripada benua Sunda tu sendiri. Benua di mana kita yang satu benua yang manusia, berjuta-juta manusia yang pernah duduk di satu tempat dan akhirnya berpecah sehingga membawa budaya, senjata, persilatan, pergerakan, tarian ke negara masing-masing. Berkenaan dengan penggunaan TEPI di Mesir, yang kita lihat dekat cerita The Mummies, okay, kita ada lihat satu perlawanan, babak perlawanan menggunakan TEPI di dalam satu scene tu. Okay, saya tak boleh nak confirm adakah ianya pernah ada pada masa dulu, zaman Mesir, zaman kerajaan Mesir kuno menggunakan senjata TEPI. Tapi saya rasa teori penggunaan TEPI ini adalah lebih lama lagi sebenarnya daripada apa yang kita sangkakan. Kalau kita rasa TEPI ini adalah raja senjata, bermakna TEPI ini juga adalah senjata yang paling lama yang pernah digunakan, seperti pedang, pisau, badik, dan lain-lain lah. Okey, kat sini kita ada sepasang TEPI. Okey, ini TEPI saya beli
beberapa tahun lepas. Dulunya warnanya hitam. Cantik hitamnya. Warna hitam tak berkilat lah. Tapi lepas saya buat berlatihan, ada sedikit ada crack-crack lah kat sini kan. So saya gores, saya kikis balik cat hitam tu dan togel lah macam ni. Jadi problemnya adalah saya nak cat balik, dia jadi balik karat. Jadi saya rasa tak perlulah saya cat balik dan saya biarkan saja macam ni. Okey, cerita bab tek P. Okey, tek P ni sebenarnya ada sepasang sepasang. Okey, kadang tu ada yang pakai sebelah. Sebilah saja tek P. Dia hanya menggunakan sebilah saja tek P untuk sebarang latihan ataupun sebarang penggunaan senjata dalam perlawanan dia. Okey, apa yang saya tahulah tek P ni sebenarnya dia tak sama sebenarnya. Antara dua pasang ni, sepasang ni, dia tak sama sebenarnya kanan dan kiri saya ni. Okey. Sepatutnya tek P kena ada sepasang jantina lah. Okay? Tek P jantan dan tek P betina. Ini dua-dua tek P jantan lah. Okay? Nak tahu tek P betina ialah apabila tek P tu dia ada sedikit pipis kat sini. Nipis dia punya bilah depan ni. Ataupun yang jenis yang bergigi di batang dia ni. Itu tek P betina lah. Jadi tek P ni sebenarnya permainan dia agak bahaya sikit lah sebab dia raja segala senjata. Dia boleh menggantikan kerambit, dia boleh menggantikan tukul, dia boleh menggantikan sebatang kayu. Dan dia adalah jenis weapon yang menghancurkan tulang-tulang, belulang. Okey, tek P moden ni yang saya beli ni agak tajam sedikit depan dia. Okey, tajam sedikit. Oleh kerana ialah saya beli online, jadi dia memang design macam ni. Okey, kat sini kita ada beberapa part tek P yang perlu kita kenal lah. Satunya hujung atau dipanggil buah tukul kat sini. Okey, yang ini cangak dia. Selain cangak tu kita panggil dia serampang lah, serampang. Yang ini badan dia, yang ini hujung dia. Okey. Tek P ni biasanya buat daripada besi lah, tak buat daripada kayu ataupun jenis bahan yang tak tahan lama. Sebab besi ni lebih tahan lama dan juga lebih keras lah apabila kita memukul, memepah lawan kita tu. Okey, mudah untuk patahkan tulang dia ataupun mencederakan anggota badan dia. Okey, dekat buah tukul ni nampak buah tukul ni dia bulat sebenarnya. Okey, bulat. Kemudian penggunaannya lebih kepada memukul, ketuk. Okey, ni kena sakit ni, mana-mana part lah kena sakit. Okey, yang ini peganglah hulu dia, kita kena pegang sini. Okey, bab memegang lah. Kalau kita tengok kat siri kartun Ninja Turtle ke kan, mana-mana ke kat Amerika ke, mereka suka pun pegang macam ni, suka pegang macam ni. Okey, pegang macam ni sebenarnya bahaya sebenarnya. Bahaya dari segi keselamatan tangan anda. Okey, sebab bila anda orang buat serangan, bila awak pegang macam ni, kononlah ada pedang masuk. Okey, dia akan memakan jari-jari anda yang comel tu. Okey, jadi penggunaan pegang ni tu mestilah macam ni sentiasa. Kalau kita membukanya, kalau kita simpan macam ni lah, simpan. Okey, dan buka mesti macam ni, tak boleh macam ni. Ini bahaya, akan bahayakan jari anda. Lepas jari anda dah terpotong semua, dah tak boleh main dah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Okey,
Kemudian kita cerita pasal cangak pula. Okey, cangak ni. Okey, cangak ni dia bertujuan menyelak selak. Selak menahan ataupun dia menggantikan sebagai kerambit dalam bila kita berlawan lah, sebagai kerambit. Okey, bila kita ada serangan, kita akan selak dia, tarik balik, dia akan jadi salah satu senjata di luar tangan kita. Okey. Kemudian tengah ni adalah badan dia. Okey, badan dia banyaklah. Hanya sekadar memukul. Okey. Apabila kalau kita memukul kan, tersekat di sini, tak boleh nak ke mana-mana, dia akan susulan masuk sini. Okey. Jadi cangak ni bergunalah untuk sesuatu gerakan dalam perlawanan senjata. Okey, hujungnya pula adalah untuk menikam. Kalau yang macam saya ni boleh menikam lah, kena tajam. Okey, kalau yang jenis tumpul tu hanya sekadar pukul sajalah, pukul saja. Pam, tu kan. Okey. Okey. Kita dah tahu penggunaan tekpi ni adalah senjata. Okey. Daripada seni silat, taekwondo, karate, dia menggunakan tekpi ni hanya sekadar senjata. Iaitu pergerakannya lebih kepada penggunaan senjata tu sendiri, seperti pedang, pisau, keris dan sebagainya. Tapi dalam falsafah buah pukul ataupun kuntau sekalipun, yang saya pelajari, tekpi ni dia lebih kepada extend pergerakan tangan, extend sikuan, extend jari. Ia tidak lebih kepada senjata, tapi ia lebih kepada bagaimana kita memanjangkan serangan kita tu. Kalau kita tengok, kalau sebatang kayu, kita akan memukul dengan ada satu jarak atau satu jangka yang kita mengukur. Kita tak mau dekat dengan musuh kita. Kita akan ada satu jangkaan di mana serangan kita tu tepat mengenai sasaran kita. Okey. Sekarang kita dah tahu function tekpi tu. Okey. Tapi satu je problem. Kita dah ada tekpi, ya. Tapi ramai yang tak tahu pergerakan penggunaan tekpi itu sendiri. Okey. Ada yang jenis-jenis silat lain lah, silat lain ataupun karate ke kungfu ke. Diorang ada cara diorang sendiri untuk bermain dengan tekpi ni. Okey, tapi next episode insya-Allah saya akan ajar anda macam mana nak main tekpi, cara kuntau dan cara endau. Okey, dua ni adalah tempat di mana saya menuntut ilmu tekpi ni. Okey. Kita akan jumpa lagi di episod yang akan datang. Jangan lupa subscribe dan like video ini dan share jika anda rasa ilmu ini bermanfaat untuk anda. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.